Facebook ini cik cak tinggal singgah sih, pahal kan masa kocang. Ben saya kuma, lap sejeli nih nak. Hap udung nak leng nunggu esem tu kenal. Bushlam tu merang sya. Dia bukan nikah. Betul je. Yang stuck sini kemal. Istaga. Oh stuck busi kerja main. Ah hari istaga. Hap udah. Yang stuck lapa yang bushlam pada belum lah. Nego jenuh itu. Ayo ni mah. Di kiri bungun. Ini hari lepas nang yok. Dia bayar urun laut umpra. Anjing kem dah belum lah. Lama berlama. Dia bukan nikah. Betul sebra, ekstraksion lah sih. Ekstraksion? Pasal tu pibra, pasal tu sikisan netum tua. Abi ni ekstraksi pib kena wah. Double benik cina na pasal tu no. Pasal tu orang okey udung tangkun. Pasal tu ni cew ekstraksion lah. Dia bangun lagi buku. Abi mana ni dek mati tu, na pem tu bra. Ekstraksi ni kau jasin pan wah. Imaru pirna pirin cebra. Kau berbani kena wah. Hei, bal, kan orang. Maaf, cina. Bal. Hut, mana kelak cara dong? Wei, bayar. Tung. Asal sami cimuk termaun. Baby kan? Utung apa orang sungi? Apa orang sungi? Utungmu. Kencik baka. Hap kencik. Ujang semua ka? Ayo ni mah. Kencing Anisha. Hey Anisha. Hey Anisha. Hey Anisha. I love you, bau kencing. Hey Anisha. Hey kencing Anisha. Hey kencing Anisha. Oh, hey kencing Anisha. Maaf, titi luang. Hap. Aci dalam tu dalam ah dalam berara. Nungo, gua kau tahu nungo. Ayo ni mah. Tunggu kau tunggu nanti betah nak tunggu. Udar kamu go, lo, leh jenak. Hap, boy, udar kena yo. Masih tak? Hap, nunggu bak sih tak, masih tak. अपने के मिनट चलने उठते संग ठंडा हम प्रेम बात तो ठंडे कोटा हाँ भाई कोबर तो बैन कर मूवीन बिटन चले चीज लेने के ना सानी माया हे बच्चे हाँ निन मिनट जा रहा ना जो निन मिनट अंकिलो ब्रा Nih kena, nih kemen. Jar nak nih mina. Roja anda dah lawa. Lawa deh. Hap amin teje. Hap aja cover sesengta. Naa temui dulu kan. Hap jangan biao. Neng beli yang ukuran. Hap nih nak cara benganan nak cekun. Oh deh ukuran mar mending leh biuang. Aduh tu nahu ya. Bukan betul ukuran. Naa betul ukuran. Nih nak cara apa kena cak. Hap nih ukuran iya. Iba kan ceria, ni ni nak cuci benggan, nak tunggu tak? Iya iya, Evan enak kan? Enak enak kan? Hap ni nak cuci opang kan aja? Iya, hotel mana hotel melafala? Iba kan ceria, iba kan cah, ni ni nak cuci opang kan benggan, nak tunggu tak? Tua. Tuk, itu cah. Oh tuka. Kat sini yuk. Iba kan ceria. Iya. Hut, pangbare ni anu lim bre, oppa jam sena tumar boh. Eh, biusal ya. Ubah kan cerai, pangbare. Hap jam bang, oppa ke jam sena tung. Biar na jam bang, orang nasurban nacanin yo. Eh, naik ukuran. Hut, pangbare ni. Hut, naik biusal ni naik ukuran naik.